Maknanya dalam hidup kita ni jangan leka sangat jangan. Ramai orang kita ni bila dia dihidup di, di atas dunia ni kita jadi leka je hidup kita. Rasa kita ni macam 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 seolah kematian tu tak tertulis pada kita. Cubalah jangan-jangan sekali kita ni pergi ziarah kubur. Duduk di kubur. Katakanlah kita ni, tak ada kubur tu tak ada pun keluarga kita. Kita pergi je duduk. Diri je dekat kawasan kubur tu tengok suasana pandangan kubur dia akan menyebabkan hati kita ni mula merenung panjang Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhanakala inmalana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim Rabbi syahli sadri wa yasirli amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Rabbi yasir wa la tuasir wa tammin bil khair amma ba' Para penonton dan sahabat-sahabat sekalian Pada kali ini insyaAllah kita akan memulakan satu tajuk khusus mengenai perbincangan mengenai ziarah kubur itu sendiri Tajuk yang kita bincangkan ini dengan tujuan untuk kita dapat mengetahui bagaimana cara untuk kita membantu bagi mereka yang telah meninggal dunia dan mereka berada di alam barzah dengan cara kita menziarahi kubur mereka. Tentu saja saat ini ada di kalangan kita yang pulang ke kampung ataupun mereka yang balik ke tempat asal kelahiran mereka tersebut dan mereka berjumpa dengan kubur-kubur arwah ayah mereka mereka berjumpa dengan kubur arwah datuk nenek moyang mereka Lalu bagaimana cara kita untuk membantu mereka yang berada di alam sana supaya kita dapat manfaat pada diri kita ni untuk di dunia kita hidup di dunia ni pun kita dapat manfaat dan mereka yang berada dalam kubur tu pun dapat manfaat dengan bantuan kita pada kali ini insyaallah saya kita berhenti seketika mengenai perjalanan cerita tentang di alam barzah. Kita balik semula ke atas dunia. Kita cerita tentang bagaimana ziarah kubur. Dan bagaimana sepatutnya kita lakukan bila kita hidup di atas dunia ini untuk membantu mereka yang telah mengadap di hadapan Allah SWT. Tuan-tuan tahu bahawa asal kepada asal kepada ziarah kubur ini merupakan satu perkara yang dilarang dalam Islam. Tetapi dia berubah menjadi satu amalan yang disuruh dalam Islam. Yang ni yang disebut kalau anak-anak muda sekarang ni dia kata uh, kalau dalam suasana kita sekarang ni orang panggil u-turn istilah yang demikian tapi sebenarnya bukan u-turn Islam ni dia ada dia ada uh, dia bergerak mengikut keadaan dan masa bagaimana keadaan dan masa tersebut terjadi maka begitulah hukum yang mesti kita lakukan Walaupun sekalipun saya tak nak panjangkan yang tersebut cuma saya nak sebut tentang mengenai Uh, bagaimana kita di as asal hukumnya ialah kita dilarang larang daripada ziarah kubur ini berdasar pada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur dulu-dulu aku larang kamu menziarahi kubur Rasulullah sebut demikian tapi sekarang fazu ruha lalu Rasulullah kata sekarang aku minta supaya kamu ziarah kubur dulu aku larang kenapa dulu dilarang kalau kita tanya, kenapa dahulu dilarang untuk ziarah kubur? Jawabnya kerana orang-orang zaman dahulu bila dia datang ziarah kubur, dia buat tabiat yang buruk. Dia tak dia, dia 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 apa dia dia ambil tangan dia dia ketuk-ketuk dia pukul-pukul dia ambil tanah-tanah kubur ni dia campak-campak ke muka dia dan sebagainya yang menyebabkan Rasulullah kata tak payah pergilah ataupun orang perempuan bila dia pergi ke kubur dia terlolong-lolong atas kubur Ataupun dia menangis, dia meraung di atas kubur, tepuk-tepuk dan sebagainya. Ni cara orang Arab Arab sebelum daripada ni. Walaupun ni sekalipun datang ni Islam. Islam ni datang, lalu datang Nabi Muhammad SAW. Rasulullah kata, peringkat awal sebelum kamu ada ilmu, aku lagang. Daripada kamu pergi ziarah kubur. Sekarang, Rasulullah kata, Fadhu ruha. Kamu ziarahlah kubur. Fa'innaha fa, innaha, fa innaha tuzhidu fid dunya wa tuzkarul akhirah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut bila kamu ziarah kubur manfaat apa? Manfaat untuk diri kamu di dunia ini kamu jadi zuhud. Kamu jadi tak tamak terhadap dunia. Kamu akan jadi rasa rasa cukup dalam hidup kita dengan dunia kita ni. Bila kita tengok saja pada diri kita kita jadi zuhud. Maksud zuhud ni apa dia? Kita nak hidup dengan Islam. Itu tanda kita mula jadi zuhud. Kita mula nak rasa macam mana manisnya agama. Ini ha, ni dipanggil kita dah mula zuhud bila kita dah mula ada perasaan demikian pada jiwa kita tanda kita ni telah memanfaatkan dunia kita ni bila kita dapat demikian ziarah kubur Rasulullah pesankan, kan cuba tanya di kita ni berapa kali dalam di kalangan kita ni yang pergi ziarah kubur dalam hidup kita ni bila biasanya kita ziarah kubur biasanya di kalangan kita ni ziarah kubur bila kita ni dalam keadaan yang kita ni balik kampung beraya. Tu je lah kita ziarah kubur. Kalau kita tak beraya, mana kita nak ziarah kubur? Orang kita ni, kenapa dia? Kerana kita sibuk dengan urusan dunia kan? Tapi Rasulullah kata, bila kamu pergi ziarah kubur, menyebabkan diri kamu jadi zuhud terhadap dunia, Wa karul akhirah. Yang menyebabkan kamu akan mengingatkan akhirat Allah dalam hidup kamu. Ini Rasulullah SAW sebut demikian. Rasulullah SAW sendiri, Pernah dianya Rasulullah pernah dalam keadaan yang dia terlampau rindu terhadap arwah ibu dia. Rasulullah datang saat-saat seketika dalam hidup kita ni dia akan dia ada perasaan rasa nak teringat dan diberitahunya nya Rasulullah termimpi-mimpi untuk nak pergi ke kubur kubur arwah ibu dia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam demikian. Bila demikian kali yang pertama dalam kitab Al-Wafa dia cerita bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kali yang pertama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minta dengan Allah. Minta istazantu rabbi fi fi an astaghfir laha fa lam yu'zan li. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sebut dia kata aku minta izin dengan Allah agar dia memberi keampunan pada kedua ibu bapa aku, ibu Rasulullah tapi Allah tidak mengizinkan. Maksudnya kali yang pertama dia dia minta dengan dengan Allah Subhanahu Wa Taala untuk dia nak pergi ziarah kubur kubur arwah ibu dia di Qubat. Kemudian Allah tak benarkan. Kemudian was fi an azura qabraha fa'zin fa'zin Lalu katanya lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallamnya bila dia minta nak minta ampun pada kedua, ke, kepada ibu dia. Allah tak benarkan. Allah tak benarkan pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi bila minta izin untuk ziarah kubur arwah ibu dia diizinkan diizinkan pada Rasulullah fadzurunal qubur lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun mengunjungi kubur tersebut fa innaha tudzakkarul maut Rasulullah sebut maka ziarahlah kubur kerana bila kamu ziarah kubur kamu akan mengingatkan tentang kematian pada kamu ha ni disebut demikian sebab apa Allah tak benarkan tu ada sebablah alim ulama bincang panjang Kenapa yang yang tak dibenarkan? Kerana apa dia? Kerana ada alim ulama sebut Allah telah mengampunkan dosa yang disebut ibu dia, ibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tu ada sebab demikian. Kemudian yang kedua ada yang sebut bahawa Allah nak naikkan darjat ibu dia. Pun ada juga demikian. Antapun ada yang disebut nak sebutnya apa dia? Nak mengajar pada Rasulullah sallallahu ha, alaihi wasallam. Banyak uh, huraian alim ulama. Oleh mengenai sekalipun kita tak payah bahas yang tu. Yang cuma nak sebutnya Rasulullah ni dia termimpi-mimpi nak pergi Nak pergi, nak pergi Kemudian Allah benarkan Rasulullah pergi ziarah kubur ibu dia Bila sampai saja Dia duduk saja teresak-esak terus Rasulullah Menangis teresak-esak Bila sahabat-sahabat tengok Rasulullah mula teresak-esak tersebut Sahabat-sahabat tanya Rasulullah Kenapa dengan kamu ya Rasulullah Kamu teresak-esak di kuburan Yang disebut dengan kuburan uh, uh, Kuburan ini ya Rasulullah Rasulullah SAW jawab Aku mula merindui saat-saat aku membesar di atas dukungan ibu aku. Aku merindui saat aku memeluk dan mencium ibu aku. Rasulullah cerita-cerita demikian yang menyebabkan sahabat-sahabat teresak sama, menangis sama. Dia pada saat mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menziarahi yang disebut dengan kubur ar arwah ibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini sendiri. Lalu Rasulullah kata, "Bila demikian kamu ni pergi ziarahlah kubur. Ziarahlah kubur kerana dengan kamu ziarah kubur ni fa inna hazakkarul maut bila kamu ziarah kubur kamu ni akan sentiasa mengingat tentang kematian kamu maknanya dalam hidup kita ni jangan leka sangat jangan ramai orang kita ni bila dia dihidup di atas dunia ni kita jadi leka je hidup kita rasa kita ni macam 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 seolah kematian tu tak tertulis pada kita cubalah jangan-jangan sekali kita ni pergi ziarah kubur duduk di kubur katakanlah kita ni tak ada kubur tu tak ada pun keluarga kita kita pergi je duduk berdiri je dekat kawasan kubur tu tengok suasana pandangan kubur dia akan menyebabkan hati kita ni mula merenung panjang mula kita ni berfikir panjang amalan apa kalau aku dipanggil menghadap depan Allah untuk aku nak di, aku bawa untuk nak menghadap di hadapan Allah Subhanahu taala mula membayangkan dan membayangkan suasana yang demikian ha. kemudian ulama sepakat dalam membicarakan tentang soal ziarah kubur ini bagi orang lelaki tidak dilarang. Orang lelaki tidak larang. Manakala ziarah kubur bagi orang perempuan masih ada perselisihan. Ada perselisihan di kalangan alim ulama. Ambilah ambilah perempuan itu menziarahi kubur bercampur dengan lelaki maka ziarah kubur seperti itu menjadi haram bagi mereka tersebut. jangan bercampur. Maksudnya kalau boleh orang lelaki dan orang perempuan ambapisah jangan jangan pergi sekali pergi ke kubur ini orang perempuan dia kata kalau pergi asing pula tak berani pula dia sebut demikian jadi takut pula jadi oleh demikian mereka boleh pergi dengan kelompok perempuan pergi dengan perempuan saja dia tak boleh bercampur dengan orang lelaki tetapi apabila mereka pergi dengan sesama perempuan maka menziarahi kubur seperti itu tidak dilarang ha, kalau nak pergi juga dengan mahram kita. Maksudnya adik-beradik lelaki kita yang kita pergi begitu tak apa. Tapi jangan mencampur maksudnya bercampur dengan orang lain. Ha, dengan orang lain ni orang kita tak buat lah. Dalam suasana masyarakat kita ni. Orang perempuan juga boleh ziarah kubur tapi perlu berpisah daripada lelaki. Tidak ada perbezaan pendapat dalam kalangan ulama' mengenai perkara ni. Kalau orang perempuan nak pergi, dia pergi berpisah dengan orang lelaki. Ulama-ulama kata tak apa. Tak jangan masalah. Pergilah orang perempuan. Rasulullah pernah pernah bersabda. Lakukanlah ziarah kubur oleh kami. Rasulullah sebut demikian. Oleh kerana Rasulullah sebut gitu, Rasulullah sebut dalam keadaan umum. Rasulullah tak sebut. Mesti orang lelaki saja. Tak. Jadi orang perempuan pun boleh pergi ziarah kubur. Dengan syarat. Dengan syarat tadi. Jangan campur. Jangan buka aurat. Jangan dalam keadaan kotor. Dalam keadaan najis dan ha, bernajis dan sebagainya semua benda tersebut kitanya jaga pada diri kitanya orang perempuan dalam keadaan uzur alim ulama bincang perkara demikian kerana ada yang menyebut bahawa bila dia uzur ni boleh menyakitkan orang dalam kubur ha, cara demikian cara alim ulama dia nak suruh pergi tu orang yang bersih-bersih je ke dalam kubur ini sendiri ha, dalam hadis ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut zurul had ah ha, zurul had perintah terdapat dalam hadis tersebut adalah untuk lelaki dan perempuan. Ha, bila masa dan tempat ziarah kubur tu boleh menyebabkan fitnah disebabkan bercampur disebabkan bercampur lelaki dengan perempuan maka perkara itu tidak dibenarkan. Ha, orang pergi orang tengok je. Satu so, bila bila menghantar jenazah orang lelaki je. Orang perempuan jangan pergi lagi. Jenazah yang dihantar tu yang dihantar tu jangan jangan campur. Dengan kita ni saya perhati di kalangan masyarakat kita tak orang kita ni bila suami dia meninggal dunia dengan dia dia pun pergi juga tak payah lagi orang perempuan jangan pergi lagi kalau suami dia meninggal dunia dia duduk dulu kat rumah biar orang lelaki selesaikan dulu urusan yang sebut kubur arwah suami dia ni bila bila dah orang dah balik dah barulah dia pergi itu cara adab pada diri kita kalau tidak nanti terseksa jenazah seksa jenazah ni banyak sebab lah. Kerana dia? Kerana amalan yang kita buat orang yang hidup ni, dia terus melakukan amalan-amalan yang demikian, yang menyebabkan menjadi seksaan pada jenazah ini sendiri. Menimbulkan fitnah. Apa yang timbul fitnah? Orang perempuan kita ni, bila dia, bila selesai saja ke bumi jenazah, dia nak jirus air mawar. Jirus air mawar tu tak apalah kalau kita nak sebutnya yang yang tu tu kita bincang kemudian tapi nak sebutnya bila dia dia nak ziar, dia nak jirus tu depan khalayak orang laki orang laki mandang je pada dia mandang mandang yang tak tahannya tu imam pun pandang juga tu imam pun pandang juga lawa pula janda ni disebut demikian ha, yang menyebabkan akhirnya yang menyebabkan akhirnya apa dia menimbulkan fitnah jangan Waktu tu kalian dalam keadaan yang apa dia? Orang perempuan dia dalam keadaan yang disebut dengan dia dalam iddah. Jadi jangan jangan dia jangan turun lagi. Sampailah orang semua dah balik dah, dia pergi dengan anak beranak dia, dengan keluarga laki dia yang yang dia haram kahwin dengan dia. Anak-anak laki dia dia pergi nak tengoklah kubur arwah ayah kami bagaimana dan sebagainya. Maka di waktu tersebut dibenarkan untuk dia pergi. Ha. Yang ni kena jaga ni. Para ulama mengatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaknat wanita yang zarahi kubur. Sebelum menziarahi kubur dibenarkan Tetapi setelah Nabi mengizinkan menziarahi kubur Maka hukum menziarahi kubur bagi lelaki dan perempuan Menjadi harus hukum dia Sebagaimana kita sebut sebelum daripada ini Boleh orang perempuan pergi ke kubur Tetapi kita kena jagalah Jaga adab Dan jaga beberapa akhlak-akhlak ini sendiri Kemudian ap, Kalau kita tanya apa manfaat kita menziarahi kubur ni Ustaz Di sana alim ulama' bincang Alim ulama bincang dia kata di antara manfaat bagi hati adalah menziarahi kubur. Bagaimana kita nak, nak manfaat menziarahi kubur? Di antara manfaat yang besar yang terkesan daripada ziarah kubur ialah pada hati. Hati seseorang. Apa benda yang terjadi? Hati ini biasa kita jadi keras. Biasa jadi keras pada diri kita. Lalu bagaimana caranya kita nak kita nak suruh lembutkan hati kita ni? Ah ha, nak hati kita ni kita perlu untuk dilembutkan dengan membuang penyakit hati dengan cara menghadirkan majlis ilmu. hati kita ni boleh jadi keras. Di antara cara Islam dia nak suruh kita dapat manfaat daripada daripada ziarah kubur ni apa dia? Pada hati yang besarnya. Kerana hati manusia ni cepat jadi keras. Keras punca apa? Punca buat dosa. Kita ni tak ada di kalangan kita ni Senang nak buat dosa. Dosa apa yang paling senang terjadi melalui hati ni? Kita bicarakan soal hati dalam TV. TV Al-Hijrah pagi tadi kan. Saya sebut tentang mengenai hati ni. Dosa apa yang paling senang? Yang terbuat daripada hati. Dosa prasangka. Dosa prasangka ni senang sangat masuk dalam hati kita. Bangun tidur, kita tengok muka suami kita. Hmm, tak mati lagi orang tua ni. Senang je kita sebut demikian. Dalam hati tak sebut di lidah. Tapi nak sebutnya bila kita kita datang begitu zap sekali. Datang lintasan. Kita tunggu tunggu. Ustaz ni tak ada live malam ni ni. Ustaz ni pergi ke mana pula ni misal contohnya. <tongan> Senang je. Hati kita ni sekali je Sok sekali. Bila kena pada hati kita ni menyebabkan di waktu ini kita ni suasana pada diri kita tersebut menyebabkan kita ni jadi keras. Lama-lama titik-titik. Macam mana nak suruh hati kita ni lembut? Ha, di antara caranya, duduk dalam majlis ilmu. Ni, kita dengar majlis ilmu. Belajar dengan hikmah. Yang macam mana untuk mengati-mati. Dengar cerita-cerita orang soleh, Khabar baik dan ancaman. Semua itu akan mengubah hati menjadi lembut. Itu yang pertama. Yang kedua, banyak mengati-mati. Bila kita nak suruh lembutkan balik hati kita ni, ingat mati. Ingat macam mana saat roh kita ditarik keluar roh kita ni dicabut nak keluar tu badan. Cuba bayangkan pada kita saat mana jenazah kita terbaring, lalu jenazah kita ni tak ada siapa yang nak urus jenazah kita. Allahu akbar. Cuba bayangkan harta benda kita banyak, kemudian pengaruh kita ramai. Bila kita mati kita seorang-seorang. bayangkan suasana demikian. Macam mana keadaan waktu mana orang mandikan jenazah kita. Orang nampak najis kita yang keluar banyak nak 9 Orang, orang bang busuk daripada buadan kita Cuba bayangkan suasana Mata kita tak tertutup Mata kita terbuka je Tengok roh kita keluar Macam mana orang nak tutup mata kita Rasa sakit saat mana orang usung jenazah kita Untuk nak disolatkan jenazah kita Ter, Tergerak-gerak-gerak-gerak tersebut Masuk dalam kenderaan Kemudian dibawa panjang pula masa Cuba ingat Cuba bayang suasana demikian Bila kita bayang suasana demikian Hati kita ni mula Mula kita tanya macam mana Ustaz? Nak suruh bila kita masuk dalam kubur nanti Masuk-masuk kubur ni jadi lapang, jadi luas je kubur Kubur kita ni jadi luas sejauh mata memandang Berubah menjadi warna hijau yang cantik Kemudian kubur kita ni menjadi dalam keadaan yang indah Wangian rayhan yang kita bincangkan sebelum daripada ni Macam mana kita nak dapat nikmat-nikmat yang demikian? Allahu Akbar Lalu kita menung seorang-seorang Tiba-tiba kita bayang dalam kita dalam kubur tu keluar pula ular sebesar tengkuk unta. Keluar berselirak dia. Kemudian dia mula naik di atas tuadan kita ni. Keluar daripada kain kapan kita. Na'udzubillah midali. Bunyi ulat-ulat yang memamah daging kita. Kak, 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 kak. Bumi kita menghimpit. Kubur kita ni menghimpit jenazah kita ni sendiri. Ha, cuba bayang sekali benda-benda demikian dalam hidup. Cuba cuba genung macam mana aku nak lalui saat mana aku seorang-seorang dalam kubur eh kita seorang-seorang dalam rumah pun kita rasa rimas dah bila kita balik ke rumah tengok isteri kita tak ada anak-anak tak ada kemudian tak ada seorang pun dalam rumah tangga kita dalam rumah kita kita rasa rimas rimasnya kita kenapa lah tak ada orang dalam rumah kita pergi pasar raya tengok barang-barang banyak tapi kita seorang je dalam pasar raya tak kergimas kita takut kita Demikian tu dalam pasar raya, tu dalam rumah. Eh, ni bukan dalam pasar raya, ni bukan dalam rumah. Ni dalam kubur. Bila kita dalam kubur, saat mana kita dalam kubur, cuba kita bayang macam mana keadaan yang kita nak lalui. Tiba-tiba tanah tu bergerak, bergerak tanah ni. Roh kita, roh kita ni nak nak dinaikkan. Roh kita ni nak, nak naik ke, nak dihunjam ke dalam dalam bumi. Saat yang demikian, para penonton sahabat-sahabat sekalian, bila kita ingat suasana demikian dia akan menyebabkan lembut hati seseorang. Ha, ini ni cara Islam dia nak suruh lembutkan hati. Yang ketiga, kita pergi tengok orang mati. Giz. Bila dengar saja orang meninggal dunia, Pergilah ziarah mereka. Hak yang patutnya kita lakukan. Kalau boleh kita tengok orang mula isqaratul maut. Tengok bagaimana Sehingga jiwa nyawa dia tercabut keluar daripada tubuh badan dia. Ha, kamu ziarah orang yang demikian kamu pergi baca doa, kamu tengok dan kamu bayangkan diri kamu bila sampai saat dia yang demikian, kamu dapat tak yang disebut dengan keadaan yang sebegitu dan dan kamu dapat tak yang disebut dengan husnul khatimah saat yang demikian. Ini ha, di antara manfaat dia. Yang keempat, ha, lepas pada itu nak suruh lembutkan hati ziarah kubur. dan ha, ziarah kubur yang yang ni yang yang disebut yang kita bincangkan ini. Sebagaimana terdapat dalam sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sebut hendaklah kamu menziarahi kubur kerana perkara ini dapat menjadikan diri kamu menginsafi kematian dan kehidupan akhirat serta menjadikan diri kamu untuk hidup semakin zuhud dalam hidup kamu mentaati perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Pertama cuba dengar dengan telinga. Kedua beritahu pada hati akan hari berbangkit. Mula-mula pergi ziarah kubur tu dengar je dengan telinga kita. Benar apa yang bunyi daripada kedengaran apa daripada kubur ini sunyi sunyi kita kata tak dengar apa-apa ustaz -apa, sunyi je ha cuba kamu tengok di kamu nanti macam mana bila kubur kamu jadi sunyi Allahu akbar ada orang dengar dengan suara kan kita kita bincangkan sebelum daripada ni kita sebut dah Ibnu Abbas waktu mana jenazah dia turun dalam kubur tiba-tiba kedengaran daripada tanah dalam kubur tu sebut ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Tu Ibn Abbas dengar suara ayat Quran yang dibaca. Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Manakala kita pula bila masuk dalam kubur dengar apa? Ada orang yang masuk dalam kubur keluar-keluar ular hitam yang besar daripada daripada kain kapan dia. Ada orang yang masuk dalam kubur tiba-tiba bawang ada bunga, bunga rayhan yang bawang wanginya indah daripada kubur dia berbeza-beza keadaan seseorang ini sendiri serta memupukkan dalam hati perasaan kita rasa takut dan cemas ketika melihat orang mati menziarahi dan melihat kubur orang Islam menjadi pengaruh yang lebih besar daripada perkara satu dan dua yang yang pertama di atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda laisal khabarul kal muayana kal muayana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut mendengar berita tak sama dengan kamu tengok dengan mata kepala kamu sendiri. Rasulullah gambarkan demikian. Laisal khabar. Kamu dengar je cerita kal mu'ayyanah. Rasulullah kata tak sama dengan yang sebenar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gambarkan demikian. Lalu mengambil pelajaran secara langsung daripada orang yang meninggal dunia tidak dapat ditemui setiap masa sehingga tidak dapat ditetapkan pada orang yang mahu mengubati hatinya dengan sungguh-sungguh sedangkan menziarahi kubur boleh dilakukan pada setiap masa Dan manfaat lebih meresap ke dalam hati seorang Kadang-kadang ha, kita nak lembutkan hati ni Nak ubah hati kita ni kena bersungguh-sungguh Tapi Bila kita ziarah kubur Ziarah kubur Bila-bila kita ziarah kubur Meresap terus Dalam hati kita Orang yang akan menziarahi kubur Perlu memperhatikan serta melaksanakan adab-adabnya Adab pergi ziarah kubur ni Tujuan seorang menziarahi kubur Bukan hanya sekadar mengunjungi kubur tetapi untuk mengharapkan keredaan Allah. Ha, bila kita pergi ziarah kubur ni, jangan kita sekadar nak ziarah macam gitu je tidak. Tapi untuk mengharapkan keredaan Allah, mengubati hatinya yang kotor, serta menghadiahkan pahala bacaan Al-Quran kepada si mati. Allahu Akbar. Ha, yang ni, yang kita bincangkan. Sampai tak sampai, pahala yang kita baca ni, kepada pahala bacaan Quran pada orang telah meninggal dunia. Nah, yang ni ulama kata Imam Qurtubi sebut dalam kitab dia kata sampai. Yang kata tak sampai yang tak sampai tu dia bukan bukan orang alim. Orang alim sebut bahawa bila kamu baca Quran pada orang yang telah meninggal dunia maka sampailah pahala pada mereka tersebut. Orang yang menjarahi kubur dilarang melakukan perkara-perkara berikut ini. Yang pertama berjalan di atas kubur. Duduk-duduk di atas kubur, lepak-lepak di atas kubur dan membuka kasut ataupun selipar di atas kubur ini. Apabila seorang tiba di kubur, maka beberapa adab yang perlu kita lakukan. Bagilah salam. Sebut assalamualaikum daru qaumun qaumin mukminin. Salam sejahtera ke atas kaum orang mukmin. Wahai orang mukmin penghuni kubur. Jika dia sampai di kubur orang yang dikenali dan dia beri salam, maka mayat dalam kubur tu akan jawab salam dia. Akan balas salam. Dia. Cuma kita tak dengarlah. Kita tak dengar. Kalau kita dengar terloncat kita tak kena Tapi Rasulullah sebut bila kamu bagi salam pada orang yang kamu kenal, kubur ni kubur orang ni. Kita pun bagi salam, assalamualaikum. Orang dalam kubur tu jawab, waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Tirmizi meriwayatkan dalam Al-Jami' ada seorang lelaki mendatangi Rasulullah. Kemudian dia mengucap alai alaikasalam. salam. Rasulullah kemudian berkata, jangan kamu ucap alaikasalam, salam kerana itu salam untuk orang mati. Rasulullah sebut demikian. Dia datang-datang jumpa Rasulullah dia sebut alaikas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, jangan sebut macam tu kata Nabi Rasulullah. Kerana alaikas ni sebut pada orang mati kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang menziarahi kubur hendaklah menghadap wajah dia ke kubur ketika sedang menziarahi kubur. Bila kita pergi ke kubur, jenazah tu terbaring jadi. Muka dia menghadap ke kiblat. Katakanlah depan ni kiblat. Maka tuan-tuan kena duduk depan ni. Ha, menghadap kepada muka dia. Antu ha, cara demikian. Seolah-olah di hadapan dia ada orang yang masih hidup. Ha dia begitu. Kubur kita tuan-tuan tengok eh yang saya datang kubur tu ni kubur arwah ayah saya. Saya saya datang ke kubur arwah ayah saya dalam PKP berbau ni. Kemudian saya saya duduk menghadap muka tu menghadap ke menghadap kepada kiblat, kita duduk depan. Antu ha, cara demikian. Yang yang dijadikan pada diri kita ni. Seolah-olah di hadapan ada orang yang masih hidup. Ha, ada pun adab bercakap dengan seorang adalah menghadap wajah. Wajah ke arah lawan bercakap. Itu ha, katanya Imam Qurtubi. Macam kita bercakap dengan orang lah. Bila kita bercakap dengan orang, kita menghadapkan ke muka dia. Begitu juga dengan mayat. Bila kita pergi ziarah orang meninggal dunia, ha, cara kita hanya menghadap muka tersebut, kita hadap muka dia. Dia menghadap begitu, kemudian kita duduk depan muka dia. Ha, tu cara. Seperti itu juga perlu dilakukan ketika menjarahi kubur. Menjadi orang yang menjarahi kubur, hendaklah mengambil pelajaran daripada orang mati yang sekarang ini berada dalam tanah. Terpisah daripada keluarga dan orang yang dicintainya. Yang kematian datang kepadanya pada waktu yang tidak disangka-sangka. Orang-orang dalam kubur ni, kebanyakan mereka tak bersedia pun untuk menghadap depan Allah. Yang mati itu semua terkejut. Kejut mati. Allah mati. Kita dengan kita dengar cerita orang yang mati ni kan kita terkejut oh mati kita sebut eh kalau kita dengar ni rasa terkejut yang mati tu lagi terkejut yang mati tu lagi terkejut Allah aku kena mati dia sebut demikian Ah ha, yang yang nak sebutnya kalau kita yang hidup ni pun terkejut dengar cerita orang tu mati orang ni mati tiba-tiba kita orang yang menghadap depan Allah lagi dia terkejut kenapa? dia tak bersedia kecuali orang yang hidup dalam keadaan menjadi mukmin yang sentiasa bersedia untuk mengadap di hadapan Allah. Wahai orang yang menziarahi kubur, ingat keadaan para saudara yang telah mendahului kamu. Imam Qurtubi pesan, katanya Imam Qurtubi, bila kamu ziarah kubur, kamu ingat saudara-saudara kamu yang telah meninggal dunia. Yang ketika hidup di dunia, mereka sentiasa mengumpulkan harta dan berusaha untuk mengapaikan angan-angan mereka. Tetapi bagaimana keadaan mereka sekarang? Yang tanya, orang yang orang yang mati macam mana kamu dalam kubur sekarang bagaimana keadaan kamu sekarang harta yang kamu kumpul sekarang tidak berguna tanah telah menimbun kemegahan diri mereka tanah-tanah yang menimbun jasad mereka dulu kan dia handsome kan dulu kan dia kacak kan dulu kan dia selebriti kan dulu kan dia seorang pengaruh yang ramai kan sekarang sekarang bila dia berada dalam kubur mana kemegahan kamu mana kehebatan kamu mana harta benda kamu? Bila kamu dipanggil mengadap di hadapan Allah, kamu tidak membawa segala kemegahan diri. Mana isteri? Isteri mereka yang telah menjadi janda-janda dan menjadi anak-anak. Anak-anak mereka telah menjadi yatim dan juga sengsara. Sekarang kan demikian. Dulu bukan main lagi hebat dan megah kamu. Tapi bila kamu masuk dalam kubur, saat mana kamu berada dalam kubur, maka di waktu sebut kamu tiada lagi manfaat. Demikianlah bila kamu ziarah mereka yang yang telah meninggal dunia ini sendiri. Kamu ziarah kubur bila kamu sampai di sana. Apa yang perlu diucap ketika mana kita tiba di kubur dan hukum menangis di kubur itu sendiri. Kalau ada orang tanya, apa apa yang perlu kita sebut? Rasulullah bersabda, "Nahaitukum an ziyaratil kubur, fadharuha." Sebelum daripada ni aku larang kamu daripada ziarah kubur, maka sekarang aku benarkan kamu ziarah. Ziarahlah. Fa inna fi ziyarah, uh, fa inna fi ziyaratiha tazkirah kerana bila kamu pergi ziarah kubur di sana kamu akan dapat peringatan tazkirah yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala dalam hadis lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda man arada an yazura qabr ...fal yad, wa la taqulu hajran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut siapa yang dia nak menziarahi kubur maka lakukalah tapi jangan kamu semua mengucap kata-kata yang buruk wa la taqulu hajran jangan sekali-kali kamu sebut kalimah-kalimah yang buruk di atas kubur ini semua. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut ma min rajulin yamurru bi qabri akhihi almu'min kana ya'rifuhu fa sallama alaihi illa radd alaihi salam Rasulullah sebut mana-mana seorang yang berjalan dia tengok kubur saudara dia yang mukmin dia tengok kubur saudara dia mukmin kana ya'rifu yang dia kenal di atas dunia ni dia kenal orang ni memang orang alim. Orang ni orang yang salih. Kemudian dia bagi salam. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut fa alaihi illa radda alaihi salam. Kecuali dia mesti yang dalam kubur tu jawab salam pada dia. Mesti jawab salam dia. Ha tu batu kita ni bila kita pergi ziarah arwah ayah kita, kubur arwah ayah kita bagi salam. Di antara adab kita lah bagi salam dan bagi salam ini sendiri. Diwakkan daripada Aisyah radhiyallahu anha dia berkata wahai rasulullah apa yang perlu aku ucap ketika mana menziarahi kubur rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab assalamu ala al ala ahli diyaril mu'minin wal muslimin wa yarhamullahu al mustaqdimina minna wal mustakhirina wa inna insyaallah bikum lalahiqun lalahiqun assalamu alaikum Assalamualaikum salam sejahtera ke atas perkampungan di kalangan orang mukmin dan di kalangan orang mukminin dan juga orang Islam wa yarhamullahu almustaqdimin mudah-mudahan Allah rahmati kamu kerana kamu mendahului kami wal mustakhirin dan juga yang terakhir ini yang awal-awal dan yang terakhir ini wa inna insyaallah habikum lalahiqun dan dengan kami ini insyaallah akan menurut sama saat yang sampai akan berada di dalam kubur juga itu cara pada demikian ada lagi yang menambah dengan kata-kata As'alullahu lana walakumul afiyah. Nah ada yang tambah asallullah saya memohon kepada Allah lana walakum bagi kami dan juga kamu semua wahai penduduk penduduk-penduduk dalam kubur ini al afiyah keafiatan dalam kehidupan ini. Dan waktu mana kamu berada dalam kubur ini sendiri. Ini nah, di antara di antara cara kita yang insyaallah pada mulai pada malam esok kita akan cerita tentang mengenai bagaimana suasana orang yang dalam kubur ini kemudian bila kita ziarah kubur keadaan yang berada dalam kubur dia akan lakukan bagaimana antaranya di antara hadis Ibnu Abi Ad-Dunya dalam dalam kitab dia Al-Kubur menuturkan riwayat daripada Ansyah radhiyallahu anha bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda tidaklah seorang ziarah ke kubur saudara dia dan duduk di sisinya Melainkan saudara yang telah meninggal dunia itu Akan menjawab Menyambut dan menjawab salamnya Sehingga dia bangun kembali untuk dia pulang Allahu Akbar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam cerita demikian Rasulullah kata Bila kamu pergi ke kubur Bila kamu pergi ke kubur Kamu sampai itu dia sambut Ruh dalam kubur tu sambut M Mereka sambut Mereka baru tahu Datang-datang Orang datang ke kubur kamu Bila disambut tu dia akan kamu bagi salam. Assalamualaikum. Kamu bagi salam. Bila kamu bagi salam, dia pun jawab salam. Waalaikumsalam. Kamu baca doa, dia amin, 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 amin. Doa kamu tersebut sampai bila, sampai kamu di, sampailah kamu bangun dan berdiri kembali untuk kamu pulang. Ha, di saat yang demikian, berakhirlah yang sambutan orang dalam kubur kepada setiap di kalangan kita. Insyaallah kita akan bicarakan tentang apa hubungan di antara kubur dan juga kehidupan di atas dunia ini. Mudah-mudahan Allah rahmati kita semua dan Allah berkati perjalanan hidup kita insyaAllah. Mudah-mudahan saya sentiasa doakan setiap di kalangan sahabat-sahabat yang share, sahabat-sahabat yang uh, forward ataupun sahabat-sahabat yang like dalam subscribe kita ni, dalam YouTube, dalam Instagram, yang likers kita dan sebagainya. Kita doa mudah-mudahan semua di kalangan kita, kubur-kubur kita di antara taman pada taman-taman syurga insyaAllah. Mudah-mudahan semua di kalangan kita ni bila meninggal dunia semua masuk dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Doakan saya, tuan-tuan jangan lupa saling doa mendoakan di kalangan kita. Biar kita ni dapat nikmat-nikmat yang besar bila kita masuk dalam kubur nanti, semua di kalangan penduduk Malaysia kita ni orang Islam yang beriman pada Allah masuk kubur kita berjumpa dengan nikmat-nikmat yang Allah telah kurniakan pada kita bagi orang mukmin insya-Allah. Kita menunggu saja saat yang Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan pada kita. Sementara kita hidup ni kita berbuat amalan-amalan soleh. Ada yang saya sebut uh, bukan Malaysia saja di kalangan saudara kita di Brunei, saudara kita di Singapura, saudara kita di Indonesia, saudara kita di Thailand yang turut serta dalam kuliah-kuliah sebegini kita harap supaya Allah Subhanahu Wa Taala jadikan semua di kalangan kita ni kubur kita ni di antara taman-taman syurga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbana zalamna anfusana wa illam tawfil lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah ya Tuhan kami ampunkanlah dosa kedua ibu bapa kami ya Allah bagi khususnya bagi mereka yang telah meninggal dunia itu ya Allah jadikan kuburan mereka di saat ini ya Allah di antara taman pada taman-taman syurga ya Allah saat sebegini ya Allah kerinduan itu sering kali bertandang dalam hidup kami ya Allah rindu saat-saat bahagia kehidupan kami dengan arwah-arwah yang telah meninggal dunia itu ya Allah kami pohon dengan kebaikan kami duduk dalam majlis-majlis ilmu sebegini, Ya Allah. Kamu jadikanlah kubur mereka itu bercahaya, Ya Allah. Dengan amalan-amalan salih yang kami lakukan ini, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, kami mengerti, Ya Allah. Di saat mana mereka mengadap di hadapan kamu, mereka membawa dosa-dosa yang banyak, Ya Allah. Kami tadahkan tangan kami ini, Ya Allah. Agar kamu jadikan kuburan mereka di saat ini, Ya Allah. Di antara taman-taman syurga, Ya Allah. Kamu padamkanlah keburukan yang pernah mereka lakukan itu, Ya Allah. Demikian juga kami ini, Ya Allah. Kamu bantulah kami dalam mentaati perintah kamu, Ya Allah. Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaika al-masir. Ya Allah, kami tidak akan berhenti daripada berdoa dan berdoa kepada arwah ayah kami, Ya Allah. Yang telah meninggal dunia kepada bonda kami, Ya Allah. Yang dalam keadaan keuzuran itu, Ya Allah. Kamu sembuhkanlah penyakit yang dideritai oleh mereka itu, Ya Allah. Kami tidak akan berhenti, Ya Allah. Untuk memohon dan memohon pada kamu, Ya Allah. Sehingga kan doa kami ini didengari di sisi kamu, Ya Allah. Agar doa kami dimustajabkan di sisi kamu, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, ampunkanlah kesilapan kami, Ya Allah. Jangan kamu jadikan kesilapan ini, Ya Allah. Menjadi halangan untuk doa kami tidak didengari di sisi kamu, Ya Allah. Kami pohon pada kamu, Ya Allah. Kami pohon pada kamu, Ya Allah. Kami tagih daripada kamu, Ya Allah. Agar kamu merahmati perjalanan hidup ini, Ya Allah. Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaika almasir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sanakudu ma'arikana ma'arum. وسنمضي جموعا من بعد الذل وذا العار سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعو ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم وسنمضي ندك معاقلهم بدبي دام يقلقهم وسن لا اله الا الله محمد رسول الله عليه صلاه الله واله والاحباب